Oke, hari ini saya nak tunjukkan macam mana cara kita nak tanam kesum. Oke, kesum ni saya dah rendam selama beberapa hari, dah berakar. Ada tempat yang tak berakar, saya akan tunjukkan nanti di ujung video ni yang mana berakar, yang mana tak berakar dan kenapa dia tak berakar. Untuk pemilihan tempat, kita pilih tempat yang redup. Bila pokok salam ni nanti dah besar, kawasan ni nanti akan redup. So yang ini pun akan redup sebab sebelah ni ada pokok apa? Sebelah ni ada pokok cempedak. So untuk pemilihan tempat yang redup tapi masih kena cahaya matahari. Untuk pemilihan bekas, kita kena pilih bekas yang tahan UV sebab kita nak letak kat luar. Lepas tu kita kena buat lubang. Kita akan penuhkan dengan air dengan tanah, dan kita tak nak ada area yang bertakung dan boleh membiarkan nyamuk. Jadi kita akan buat lubang setakat ni dan kita akan letak tanah sampai setakat ni. Jadi air akan sampai setakat ni je. So tak ada air yang bertakung untuk mengelakkan nyamuk. Jadi kita buat lubang tu. Letak. Saya akan tanam ni tong sampah ni bekas ni dekat dalam lubang tu. Better kita pakai tong sampah sebab tong sampah ni dah design untuk luar rumah UV, so dia akan tahan panas. Okey. Ni contoh bekas, kita boleh ambil bekas mana-mana saja. Dah pastikan hujung dengan tanah tu ada gap sedikit 1 inci minimum untuk air bertakung. Untuk air tak bertakung. Ini eksperimen saya saja. Eksperimen saya saja ni, saya letakkan pipe ni, saya buat lubang dekat bawah dengan lubang dekat atas. Sebab nanti drip irrigation akan masuk air dekat sini. So air akan keluar dari bawah dan dia akan menolak air yang lama naik ke atas dan air yang lama akan keluar. So air dekat dalam tu bukan bertakung lah. Maksudnya setiap kali air masuk, air akan berubah. Tapi anda tak perlu ikut. Yang ini just saya punya improvement dan saya punya eksperimen. Sebab saya rasa kalau air bertakung dekat dalam lama sangat, nanti dia akan berbau busuk dan dia akan ada bakteria-bakteria. Jadi dengan adanya simple hack macam ni, air masuk dekat sini, dia akan turun kat bawah, keluar kat bawah, tolak air ke atas dan dia akan keluar. So air akan sentiasa bertukar. Itu just saya punya eksperimen. Anda tak perlu ikut pun. Okey, so kita masukkan ini dekat sini. Okey. Lepas tu yang ini eksperimen saya ni, saya biarkan dekat situ. Saya mungkin dapat cari batu, sedikit batu untuk memegang eksperimen saya ni. Okey. Mungkin kita pakai batu bata. Okey, lepas tu kita isi dengan tanah. Okey. Kalau tengok saya dah masukkan, dah penuhkan dengan air. Okey, saya dah penuhkan dengan air. Kalau tengok dekat dalam ni, air pun dah keluar. Okey, maksudnya dah penuh. Saya dah penuhkan dengan air. So nanti kita akan letak kesum, tanam kesum. Saya akan tunjukkan sekarang kesum selepas direndam beberapa hari, ada yang berakar, ada yang tak berakar. Kita tengok kenapa berakar, kenapa tak berakar. Daripada semua ni, kalau kita tengok, kebanyakan yang tak berakar ni, yang muda, batang-batang yang muda semua tak berakar. Jadi kalau anda nak pastikan anda tanam, anda cari tanam batang yang tua. Okey, yang tua, yang keras. Ni dah semua dah berakar. Okey. So kita akan tanam kesum kita ni. Okey. Kita akan tanam kesum kita ni. Caranya mudah aja sebab dia suka dekat tanaman yang berair.
Jadi kita just cucuk masuk je semua. InsyaAllah semua ni hidup. Dengan musim ni pun musim hujan. Okay. InsyaAllah semua ni hidup. Tanam je semua. Kesum ni kalau dekat Vietnam, kesum ni dia buat ulam je, makan macam tu je. Tengok ni tak berakar sebab terlalu muda, lembut. Okay. Tanam je semua, InsyaAllah dia akan subur. Saya akan update setiap minggu. Okey, kesum dah siap saya tanam. Okay, saya isi dalam air. So air ni nanti penuh, dah penuh, nanti air ni akan bergenang dan turun ke bawah dan tak akan ada air bertakung sebab kita ada lubang dekat sini. Okay, air nanti akan keluar. Tadi saya janjikan nak tunjuk yang mana berakar dan tak berakar. Yang tak berakar saya dah buang dekat dalam tu. Yang tak berakar sebenarnya yang lembut, batang-batang yang lembut. So yang berakar ada batang-batang yang keras. So kalau dekat dapur tu kita dah pakai dia punya daun. Batang dia jangan buang, kita rendam dalam air dalam 2-3 hari. Lepas tu kita cucuk, kita letak dalam air yang bertakung macam ni. So nanti dia akan merimbun lah, sebab kesum ni sukakan keadaan yang berair. Okay, kalau tanam tepi longkang dia memang subur lah kesum ni. Okay, so itu saja. Ini cara mudah nak menanam kesum. Saya ulang sekali lagi, in case kita tak dapat tadi. Pemilihan tempat yang redup. Pemilihan bekas yang tak bocor, yang boleh menakung air. Dalam masa yang sama tahan UV. So tong sampah ni adalah tempat yang paling sesuai lah. Dulu saya pernah buat pakai bekas minyak. Tapi for some reason bekas minyak tu reput bila letak dekat luar lama. So mungkin kalau dengan UV treated, dengan material yang UV treated ni, mungkin dia akan tahan lebih lama lah. So okay, boleh kongsikan tips ni kepada kawan-kawan yang minat berkebun atau yang cuba nak menanam kesum. Dan untuk tidak ketinggalan tentang update dia ni, boleh subscribe dalam channel Dusun Bandar.